We're gonna turn the songs coming something with a white snake, the steel of the noise. Sahabat, Budaya Hip, dan macam-macam lagi. Gua nak tanya sikit lah. Gua ada sikit sangsi lah. Apa sahaja dengan gitaris lah, banyak pendiam. Awak tak kasi dia cakap sikit. Boleh? Okey, lu punya style main gitar pada tolong cakap dengan gua. Agak-agak style siapa? Nak dikatakan memang tak ikut siapa-siapa lah kan. Saya sendiri. Tapi memang saya admire Blackmore, Jack Wild, macam lagi lah.